iPhone, Android. Jom kita edit gambar Instagram kita dari biasa ke luar biasa hanya 3 step saja. Jom. Selamat datang ke dalam channel Najmi MY atau Najmi MY aka Boss Me, yang mana hari ni saya akan share macam mana kita nak hasilkan gambar sinematik daripada biasa-biasa kepada luar biasa. Hanya 3 step sahaja. Tak lupa juga kepada anda yang tengah bekerja ataupun bercuti, selamat bekerja bagi yang bekerja dan selamat bercuti bagi yang bercuti. Tak kisahlah korang tengah bercuti ke, tengah bekerja ke. If korang tengok video ni, kita akan upgrade ilmu sama-sama supaya kita akan jadi lebih baik dan yang terbaik, okay? Siapa yang baru dalam channel Najmi MY ni, saya akan share pasal fotografi, pasal Instagram atau apa-apa yang saya rasa perlu untuk di-sharekan di sini, okay? Jangan lupa untuk subscribe di bawah supaya anda tak terlepas apa-apa video daripada saya. Tanpa melengahkan masa, jom kita start buat sama-sama dengan saya. Jom! Sebelum kita start guys, korang kena prepare, korang kena ada phone dan korang kena download 3 apps iaitu Lightroom, VSCO dan Snapseed. Tiga-tiga ni free je korang boleh dapat dekat Play Store ataupun App Store guys. So, step yang pertama, jom kita buat sama-sama dengan saya. Yang pertama, korang kena buka Lightroom, Lightroom CC dan saya akan pilih gambar ini. Guys, saya tangkap guna phone je guys. So, tak adalah isu yang mana saya tangkap guna kamera ke apa. Sama je kita tangkap guna phone, okay? So, saya akan pergi kepada light panel yang mana saya akan ubah. Dan saya akan pergi kepada highlight. Saya akan kurangkan jadi 80. Nampak bahagian cerah langit tu berubah. Dan saya akan pergi kepada shadow, tempat yang shadow dia akan cerahkan sikit, 80. Okay, nice. Korang pergi kepada colours dan pergi kepada vibrance untuk bagi colour ni nampak lebih pop. Okay, so okay, dah siap dah. Korang boleh pergi kepada save to camera roll maximum available. Okay, okay, dah siap dah. Korang boleh pergi kepada. Alright guys, jom kita buat step yang kedua, iaitu kita kena buka Snapseed. Jom kita buat sama-sama. Okay, buka Snapseed dan open latest image dan pergi kepada tools dan tune image. Pergi kepada ambience, slide ke atas dan ini adalah trick untuk membuatkan gambar anda lebih cinematic. So, slide kan, saya akan slide, saya akan naikkan 90, okay, nice. Tekan right. Dan, kalau korang perasan, ada sampah dekat bawah ni. So, saya tak nak sampah ni. Saya akan cropkan dia. Saya crop. Okay, saya crop dulu. Okey, saya dah crop, tekan right dan pergi kepada tools dan healing. Yang mana saya nak buang sampah ni? Okey. Dan yang kedua, korang boleh perasan ada burung ni macam mengganggu. Dan tekan right. Dah hilang sampah tu, guys. So, kalau korang boleh perasan, gambar ni macam sengit sikit. So, korang pergi tools dan korang pergi kepada perspective. Ha, nampak? Betulkan dia, bagi dia straight. Okay. Ha, nah. Nampak dia lebih kemas. Okay. Tekan right dan saya akan crop balik. Yang mana dia ada buat penambahan dekat situ.
secara automatik dan saya tak nak. Okey. Dah siap. Tekan right. Okey. So dah siap, korang boleh pergi kepada export dan export. Okey, dah siap. Okey, kita akan pergi kepada step yang ketiga, iaitu kita berpindah kepada app VSCO, yang mana kita akan beri penambah perisa di situ. Okey, jom kita buat sama-sama. Buka VSCO, tekan plus ni dan korang import gambar yang tadi kita buat. So, korang tekan gambar ni. Sebagai penambah perisa, saya akan masuk je. Saya akan masuk je filter, iaitu contohnya A6. So, saya akan kurangkan sikit, 10. Okay. Dan tekan save. Dah siap guys. Tekan save to camera roll. Tekan actual size. Okay, kita dah siap. Kita dah ubahkan gambar biasa-biasa kepada luar biasa untuk lebih cinematic, dan kita boleh post dekat Instagram kita. Okay, mana tahu saya nak bagi hadiah kepada anda yang tag saya, yang mention saya dekat Instagram, yang telah guna ilmu ni. Semoga ia bermanfaat kepada anda. Jangan lupa share, like and subscribe video ni. Dan kalau korang ada cadangan atau pandangan, sila komen dekat bawah. Dan jumpa lagi for the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.